isu kebersihan lah. Si Gypsies dia tidak ikut norma masyarakat, which is di mana orang makan, situlah orang buang sampah. Lepas tu mana-mana penempatan orang yang sih macam orang punya perahu, parking pun tepi jembatan ke di mana kah. Asana aja lah orang buang sampah tuh, orang nggak bisa tuh. So orang punya nilai ke masyarakat dan memang tiada itu antara isu sosial yang orang buat lu. Hai, bertemu lagi kita kembali di Wana TV Sabah. Bersama-sama kita akan membincangkan isu-isu semasa yang berlaku di Sabah. Dan pada episod kali ini, saya tidak berseorangan kerana saya akan ditemani dengan saudari Diana dan juga saudara Farid. Apa kabar Farid? Apa kabar Diana? Baik, sehat, alhamdulillah. Diana okey kah di situ? Dengar-dengar cerita suara tidak berapa bagus. Okey, tapi kita cuba yang terbaik. Okey, tanpa berdengar lagi. Jadi Ella. Tanpa berdengar lagi, kita akan teruskan kita punya episod pada kali ini dengan segmen yang pertama, iaitu isu yang sangat panas buat masa sekarang di negeri Sabah, iaitu isu bajau laut. Okey, berbalik kepada, kita mulakan dengan Nila, dengan isu sekarang ni kan, yang bajau laut ni. Mengikut daripada data yang terdapat, hampir 3,000 bajau laut di Semporna dan kebanyakan mereka tidak mempunyai kerakyatan. Kenapa sukar mereka untuk mendapat kerakyatan? Kenapa, apa isu dia sebenarnya? Begitu kan. Jadi mungkin kita boleh mula dengan saudara Farid untuk soalan yang pertama. Ya, terima kasih saudari Zira tadi bagi soalan pertama bagi si Gypsy ini. Kenapa mereka sangat sukar untuk mendapatkan kewarganegaraan? Oke, yang first, saya mau buat sedikit perkongsian. Actually si Gypsy dekat Sempurna ini dia punya bilangan dia tidaklah begitu ramai. Lepas tu yang sekarang jadi highlight nih kan, isu sekarang nih, dia adalah si Gypsy yang berasal daripada Filipina, daripada Indonesia, bukan pun lokal. Actually yang ada juga si Gypsy yang lokal, tapi orang ini agak yang sudah modern. Lepas tu dorang pun ada rumah sudah di Sempurna dekat Pulau Bangau-Bangau tuh, dekat Pulau Polo apa kan nama dia, Kampung Holo. Oke, untuk memahami kenapa sukar bagi yang asing nih kan untuk dapat kewarganegaraan kerakyatan, terus kira-kira tengok perlembagaan lah. Oke. Dalam perlembagaan kita, which is perkara 14, ini kerakyatan yang basic lah, laki perempuan kawin, ada anak, otomatis anak dia jadi warga negara. Lepas itu perkara 15.1 bagi kewarganegaraan melalui perkawinan. Saya lah foreigner kawin sama lokal, atau foreigner pun ada chance untuk apply kewarganegaraan. Lepas itu yang ketiga pula, perkara 15.2 perlembagaan persekutuan enggak? Dia pasal anak lah, saya lah lokal nih kan dia ada anak, laki dia foreigner dia tidak isi, anak dia pun boleh juga memohon kerakyatan. Lepas itu perkara 15E pula, ini bagi kerakyatan melalui sistem anak-anak saya lah. Mungkin si Polan nih dia ambil bangla ke apa ke, jadi anak angkat dia. Atau anak angkat bolehlah kira memohon kerakyatan. Lepas itu yang kelima pula, dia adalah perkara berapa? Saya pun lupa sudah, perkara 16E kah? 16E nih, ini yang lah asal usul terjadinya nih. Kira bangsa dekat Sempurna nih, kira kerakyatan orang lah. Mana-mana yang stay dekat Sempurna, lepas itu dia stay sebelum hari Malaysia, which is 16 September kah tuh? Sama 50 berapa? 63 kah? Oke, ya. Google dulu. Ini bahaya nih, hari Malaysia pun kita lupa nih. 63, betul. 16 September, 1993. Oke, mana-mana orang Sempurna yang stay di Sempurna time itu, lepas itu orang ada maybe buat penempatan kakian ke tanah kan, otomatis dapat isi. Then which is susur galur dorang pun, means kira anak dorang, cucu dorang, otomatis dapat isi lah, macam saya lah mereka, macam nenek saya pun, dia ada juga yang tuh, IC Leminit tuh. Tahu gak IC Leminit tuh? Apa tuh?
IC Nggak pernah. Limited yang IC lama tuh. Oh ya, yang lama, itu lama ya, betul. So, Betul. mana-mana individu yang DP nenek, DP moyang ada IC Limited tuh kan, DP Hmm. keluarga negaraan kamu tidak boleh kamu tidak boleh nafikan, kamu tidak boleh persoalkan. Itu confirm warga negara 100%, bukan dari seberang. So, yang kira kerakyatan yang terakhir pula perkara 18 kah? Perkara 19 dia kerakyatan melalui naturalisasi, which is saya lah si E ini kan dia dekat sempurna, mungkin selama 10 tahun, lepas itu dia ada rekod yang baik, dia pasti berbahasa Melayu. Itu dia boleh minta nolak, kira dia boleh mohon kerakyatan. Cuma dalam case sekarang nih si Gypsies nih kan, dorang nih nomad, bukan pun lokal, dorang nih yang sekadar masuk sempurna, keluar sempurna, macam itu ya, masuk sempurna pun cari duit, sumber pendapatan. So kalau macam kita case sekarang nih si nomad nih, dorang tidak sempurna, dorang pun tidak stay lama yang sampai 35 tahun nih. So untuk dapatkan kerakyatan, tentu apa itu benda kan memang agak diragui lah yang tidak akan dapat, saya rasa. So itu adalah salah satu sebab kenapa dorang sukar untuk mendapatkan kerakyatan. Nature dorang itu sendiri sebagai seorang nomad. Okay. Betul. Terima kasih Farid. Mungkin Diana ada mau tambah atau kita teruskan dengan kita punya soalan yang seterusnya. Boleh saya tambah sedikit lah. Okay. Dia macam ya, kenapa orang sukar untuk dapat kerakyatan? First kita mesti faham konsep bajau laut ni. Either dia memang si gypsy ataupun dia memang sudah lama tinggal di Sempurna. Okay, as general, saya ambil yang dorang tinggal lama sudahlah di Sempurna tapi dorang tidak dapat kerakyatan. Ini kita boleh anggap dorang susah dapat kerakyatan sebab late parents dorang, dorang punya asal-usul sebelum ni. Macam kita tahu lah, dorang ni bajau laut, tinggal di laut. Dan dorang tidak terekspos. Dorang tidak terekspos dengan macam kenapa perlu kahwin. Maksud saya, iyalah dorang kahwin. Tapi kenapa dorang perlu kahwin dan perlu ada sijil nikah untuk mendaftar kerakyatan. Sebab, okay, macam Farid cakap tadi, dorang hidup secara nomad, berpindah randa. Yes, yang parents dorang berpindah. Tapi kita dah tahu sama ada dorang punya anak tu, either dorang stay di situ sebagai di perairan Sempurna tu ataupun tidak. So if dorang punya parents married and dorang ada anak dan anak dorang kekal di Sempurna, which means anak dia tidak ada dokumen lah. So dorang just married without document di Malaysia. So sebagai macam apa yang Farid cakap tadi lah, dia sudah termaktub dalam perlembagaan. Kita memang kita tidak boleh lah bagi dorang kerakyatan. So, yalah, no document. Apa yang bukti yang dorang actually rakyat Sabah yang lahir di Malaysia. So, that's why kita susah mau bagi kerakyatan sama orang-orang yang berbangsa bajau laut ni. Itu bagi saya punya pendapat lah as general. Ya, faham. Dia macam ni senang cerita kan kalau yang saya boleh concludekan lah kan. Dia even though kita sendiri pun sebagai rakyat Malaysia yang memang parents kita memang asal daripada Malaysia pun, kalau kita tidak ikut itu tata cara ataupun kita tidak ikut apa yang sudah dimaktubkan oleh kerajaan daripada awal lagi pasal kerakyatan ni, kewarganegaraan, kita tidak akan senang-senang dapat IC. Begitu. Tidak juga orang bilang kau lahir sini, mak bapak kau memang orang sini, senang-senang je boleh suka-suka hati pergi, orang bilang macam mana daftar lambat, begitu kan. Kita pun sendiri kena ikut itu prosedur untuk dapat itu kewarganegaraan. Okey, kalau saya ulas lagi panjang pasal isu ni, sekarang jadi 3 podcast sudah, 3 panel sudah kan. Jadi kita teruskanlah dengan seterusnya. Pasal juga bajau laut ni kan, bila banyak juga lah saya dengar sebenarnya. Bukan saja dengar, ada juga yang macam pengalaman sendirilah kan berkenaan dengan isu sosial dorang ni. Untuk yang orang bilang lebih lanjut,
kan mungkin saya boleh tanya dengan Farid lah, kan apakah isu sosial yang selalu dilakukan oleh bajau laut dan kenapa isu ni orang bilang tidak pandai selesai? Oke, isu sosial yang sinonima dengan si gypsies nih kan. Oke, first saya suka guna terma si gypsy ini sebab kalau macam pakai terma bajau laut kan, entah ahli parlimen mana tuh yang tiba-tiba gelar si gypsies ini sebagai bajau laut. Ya, Saya betul. rasa kamu pun tahu siapa itu. Sebab dia ibarat menidakkan hak kami sebagai sebagai bajau sempurna nih. Ya, Oke, betul, berbalik betul. kepada soalan itu kan, isu sosial yang sinonim dengan si gypsies. Yang pertama lah, yang sangat obvious, isu kebersihan lah. Sebab si gypsies dia tidak ikut norma masyarakat, which is di mana dorang makan, situlah dorang buang sampah. Lepas tu mana-mana penempatan dorang yang sih macam dorang punya perahu, parking pun tepi jembatan kan di mana kan. Asana aja lah dorang buang sampah tuh, dorang nggak bisa tuh. So dorang punya nilai ke masyarakat dan memang tiada. Itu antara isu sosial yang dorang buat. Lepas tu yang kedua pula isu pelacuran yang dia punya rate pun serendah RM50. Lepas tu benda nih kalau saya tidak kekang kan dan kau ketawa. Lepas tu macam benda nih kan kita tidak kekang, dia akan ialah menyebabkan penyakit berjangkit di kalangan lokal dan dia tidak berumur lah, tidak ngambah begitu. Yang kampung apa semua penempatan tiba-tiba ada benda begini. Lepas tu ialah ini bukan budaya kita bah. Lepas tu isu sosial pula dari segi jenayah. Ingat kan dulu kan tuh peristiwa Tanduo tuh Ya, Ya, ingat. tahun 2013 tuh. Time itu ada intel daripada pihak berkuasa lah, daripada polis bahwa rata-rata si gypsies nih mereka adalah tali barut kepada penganas Sulu lah tahun 2013 tuh. Lepas itu ada juga intel mengatakan bahwa dorang nih operator bagi penyelundupan benda-benda haram lah, contoh macam dada, macam rokok selundup, macam minyak. Lepas itu dorang nih juga dari segian lah isu sosial dorang dari segi budaya lah. Saat dorang nih seawal umur budak-budak pun ada yang publik sudah isap gam. Lepas itu ada yang sudah minum marak. Lepas itu dorang punya parent pun biar ya, yang dorang tahu asal dorang balik tempat parent dorang lapor diri, oke, tidak masalah. Apa-apa lah orang buat time itu, time kira berjauh daripada parent itu kan, parent orang tidak isu. So, ini benda kalau terjangkitlah kepada budaya kita. Istilah asimilasi budaya itu wujud. Betul kan tidak? Betul. Ya, itu setuju. Kalau macam dia berjangkit sama kita, masalah pula anak cucu kita, generasi kita. Betul. Lepas itu, ini lagi, kira isu sosial yang paling obvious dan sempurna. Di mana-mana tempat dekat sempurna tuh kan kamu pergi lah macam 7E kah, klinik kah, apa kah, pasar kah, asal lepas bayar duit kan kamu keluar confirm tuh saya jamin ada sudah si gypsies di dekat depan tuh kedai, bang minta duit bang, pas tuh bang lapar bang minta duit. So ini benda kan dia kasih buruk dia kasih buruk image sempurna nih di antara destinasi pelancongan paling top tau rasanya dekat pasien. Betul. Kan setiap pulau bukan halang-halang mah. Lepas itu ada juga macam sindiket yang ambil kesempatan terhadap si gypsies nih. Dorang rekrut nih si gypsies, lepas itu jadi pengemis. Contoh macam dekat traffic light Ladatu, lepas itu macam dekat traffic light 11 itu point. Kamu perasan nggak, Bro? Perasan. Betul. Oke, so pernah sekali itu kan saya pergi pintu PGTM lah mau kasih keluar duit. Saya perasan yang kelompok si gypsy itu kan dia tengah berbual tau sama orang dekat atas, orang yang tinggal dekat penthouse tuh. So imagine lah yang apartemen dekat api-api itu penthouse, macam mana si gypsy boleh tinggal sana. So saya rasa ini benar memang ada kaitan sama sindiket lah. So kalau boleh minta pihak berkuasa perhatikan jasad di benda, tapi ini benda perlu dikawal, tidak boleh dibiarkan begitu ya. Sebab dia kasih buruk image Sabah. Betul, orang pikir dorang tuh orang Sabah, walhal dorang bukan orang Sabah. Begitu. Lepas itu meminta-minta lagi melibatkan sindiket. Ini benda perlu dikekang. Betul. Terima kasih Farid untuk orang bilang penjelasan yang sangat jelas daripada
orang sempurna itu sendiri. Itulah bila kita cakap pasal benda isu sosial ni kan yang melibatkan dengan si Gypsy ni sebenarnya. Saya suka untuk menggunakan si Gypsy since Farid cakap bajau laut tu dia macam terlalu macam mana orang cakap tidak sesuai digunakan. Okay. Ya, sebab saya pun akui juga, saya pernah pergi Semporna dan saya tahu orang di sana akan panggil orang si Gypsy. Okay. Macam mana? Disebabkan oleh orang lain, disebabkan oleh yang bukan rakyat Sabah, kan? Orang nampak di Sabah ni macam orang Sabah yang buat tu perkara. Orang Sabah yang pergi meminta-minta, orang Sabah yang pergi kasih kotor, orang Sabah yang buat hal-hal yang orang bilang melibatkan pasal yang senang cakap kes-kes yang melibatkan pasal keselamatan dan juga orang bilang mengasih buruk tu keadaan apa yang orang nampak di Sabah begitu kan. So mungkin Diana ada mau tambah ataupun kita go sama soalan seterusnya. Saya tambahlah. Kenapa isu yang Farid sebut tu tadi, si Gypsies ni kenapa dia belum selesai? Macam dia berlarutan, belum selesai. Macam, okay lah, saya petik satu saja yang dia bilang pasal minta duit tu. Kita panggil minta sedekah lah. Tidak cuma di Semporna, di seluruh Sabah ni memang ada dorang. Dorang memang akan, even di jalan raya besar tu, highway tu, dorang akan menyelit di kereta red light untuk minta sedekah, untuk minta makan. So, kenapa benda ni belum selesai? Satu, yes, dia syndicate. Cumanya inilah yang kita cakap, dorang tidak punya kerakyatan. Macam mana pun, pihak berkuasa ataupun state government tangkap dorang atau kurung dorang, they're still stateless person, si Gypsies ni. So, bila kena tangkap, masuk depo, kena buat satu, ikut dia punya timeline lah kan, guideline dia di depo. Still, depo tidak boleh hantar dorang pergi mana-mana. End up, dorang cuma akan dididik di depo dan dorang akan kembali lagi menjadi asal, menjadi peminta sedekah yang kita cakap tu. Betul. Jadi di sini saya rasa kes ni sepatutnya lebih diperketatkan dia punya cara untuk orang bilang untuk untuk kita kasih dia tidak berleluasa. Kita kena lebih strict sebab dorang stateless, kita tak boleh buat apa-apa. Mau hantar pergi mana, kita pun tak tahu. Dah kan selama-lamanya kita mau kurung dorang di depo kan. So, kerajaan kena ambil tindakan lah pasal benda ni. Since dorang ni stateless, dorang pun tak tahu. Lagipun kenapa isu ni belum selesai, dari segi kebersihan, pelacuran, apa semua tu, beginilah. Dorang ni si Gypsies. Dorang tidak dididik pasal benda ni. Dorang tak macam rakyat Sabah yang biasa, yang pergi sekolah, kena ajar civic. Tidak, dorang tidak begitu. Jadi dorang tak tahu which is good, which is not. Which can do, which not. Do and don't tu dorang tak tahu. Jadi saya rasa di sini salah satu sebab dia belum selesai lah kalau dari segi kebersihan dan dorang tidak mengikut terma kehidupan sebagai rakyat yang which kita perlu buatkan. Sebab mungkin dorang tidak dididik, tidak mempunyai civic dan tidak sense of living, orang bilang. So itulah yang saya rasa kenapa isu ni dia keep on berpanjangan, dragging and tidak selesai pun sampai sekarang. Itu jawab dari saya. Ya begini tau, kalau kita cerita pasal depo ni kan, sebenarnya bila government kan, kerajaan ni dorang tangkap dan kasih masuk di depo ni, bila dorang di dalam situ, bukan dorang dibiarkan orang bilang tidak makan tau. Dorang dikasih makan. Itu adalah kos kepada kerajaan sebenarnya. Mungkin orang tak nampak situasi dia. Orang tidak fikir ni benda semua. Tapi sebenarnya inilah dia punya salah satu orang bilang kesan-kesan dia kepada negara. Kepada kita punya kerajaan ni lah. Dan mungkin ini isu terlampau macam mana bagi saya, macam yang terlampau saya rasa dia bila kerajaan ambil tindakan salah, bukan, ayat begini, bila kerajaan sudah ambil satu tindakan, rakyat akan anggap itu salah. Bila kerajaan tidak ambil tindakan, tetap juga salah. Jadi sebenarnya dorang mau apa?
begitu, rakyat mau apa. Jadi kita sambunglah dengan kita punya soalan seterusnya. Kerajaan negeri telah mengusir sebanyak 500 orang bajau laut di Semporna. Okey, mungkin suka untuk saya jemput Farid lah kan untuk bercakap pasal benda ni. Apa pendapat Farid mengenai langkah ni? Oke, sebelum saya letakkan pendapat saya lah, saya mau kongsi sedikit lah pasal tadi itu, pasal depo itu kan. Perak dan Semporna ada satu persamaan yang yang sangat obvious lah. Saya lah kalau macam orang gila kan, orang kan kena kumpul dekat Perak tahu, dekat satu tempat yang dipanggil facility dia rumah sakit rumah orang gila kan, Tanjung Rambutan. Okay. Kalau belah dekat Sabah, di mana-mana lah si gypsies tuh kena tangkap dekat Keningau kah, dekat Tuaran kah, dekat Putatan kah, dekat Keke kah. Orang kena antar pi Sempurna. Orang dianggap kira berasal daripada sana. So jangan heran lah kalau nampak dekat Sempurna ramai betul si gypsies tuh kan. Itu gara-gara itu gara-gara kuat-kuasaan yang entah kenapa tiba-tiba orang antar pi Sempurna. Walaupun tiada kaitan. Orang nih bukan orang Sempurna sebenarnya. Oke, untuk menjawablah pertanyaan tadi itu kan, kira apa pendapat saya sebagai lokal lah mengenai pengusiran si gypsies dekat kawasan Taman Merimbun Cengkareng tuh. Oke, yang first saya mau explain first fungsi Sawapak. Padang Sawapak nih dipanggil sebagai lembaga pemegang amanah taman-taman Sabah, which is dia jaga sumber alam semula jadi biodiversity apa semua ekosistem ikan dekat Semporna tuh, terutama dekat area Taman Merimbun Cengkareng tuh. Nah, itu fungsi dorang. Oke, dengan penempatan Haramanun si gypsies ini kan dekat Pulau Maiga contohnya. Dorang ini otomatis membatalkan fungsi Sawapak. Lepas tuh begitu setiap pulau tuh dia ada waris. Contoh macam case tadi Pulau Maiga tuh kan, waris tuh pun sudah setuju untuk usir dorang keluar daripada Pulau Mega tuh. Saat dorang actually kan penempatan tuh bukan pun dia penempatan yang bukan pun penempatan yang kekal tetap. Itu hanya transit. Sela dari Filipina orang ke Semporna kan. Saat perjalanan terlalu jauh, terpaksa dorang singgah pergi Pulau Mega tuh. Ibarat penempatan transit lah dekat sana. Saat dorang dari Filipina boleh ya dorang bisa pergi Semporna tuh. Dorang guna tahu pambot ya? Tahu. Dorang naik pambot pun sampai daripada Filipina pergi Semporna. Imagine lah macam mana senangnya dimasuki nih kita punya sempadan Sabah nih. Lepas tuh pulau tuh juga Pulau Mega tuh kan, dia adalah store transit bagi barang terlarang lah macam saya sebut tadi yang rokok, seludup, dadah, minyak apa. So actually itu tempat transit tuh sebelum dia antara pergi Filipina lah ataupun daripada Filipina masuk Semporna, dia singgah sana dulu. Dia sampai barang sana, orang lain sambut. Lepas tuh satu lagi kira perangai si gypsies nih kan. Kita sudah maklum dorang nih kira kegiatan utama dorang tangkap ikan kan. Ya. Karena dorang tangkap ikan, kadang-kadang ada yang guna joran, guna apa? Dipanggil alat memancing yang guna botol. Pancing lah, kita panggil pancing. Pancing lah. Lepas tuh Sampai perempuan ada juga yang ada juga yang guna pukat. Lepas tuh ada juga yang yang paling banyak nih kan dorang guna bom ikan. Okay. Ya, bom ikan. Tahukah yang case pelancong mati itu? Kira tuh pelancong dorang diving dekat bukan kawasan diving lah. Lepas tuh kebetulan tuh nelayan dorang panggil nelayan tempatan buang bom. Imagine lah dekat bawah diving kan, atas bom, tinggal terus. So saya rasa case itu kan berkait sama si gypsy ya tuh. Saat dekat Semporna tuh yang berani guna bom ikan ini rata-rata dorang juga si gypsies nih. So kalau macam kita tidak usir dorang kan dari sana, makin terus Sawapak tuh dia terumbu karang hancur apa semua. Lepas tuh jadi laluan penyeludupan lagi. So bagi pendapat saya ya adalah tindakan yang sangat tepat lah bagi pihak berkuasa, bagi Sawapak, bagi Motek untuk usir dorang. Satu tempat kazana alam semula jadi kita mau pelihara, tapi dalam masa yang sama dorang ceroboh, dorang buat rumah. Punya sedap begitu tuh kan. Kalau boleh aku mau begitu juga, mau buat banglo ke Pulau Maiga tuh.
Thank you. Senang hidup Cantik lagi view. Woi, suci habis view sana tuh. di pulau lagi. Iya. Keren ya, Wak? Tuh, oke. Itu saja. Terima kasih Farid. Kejap aku mau ketawa tuh. Kenapa kita biar mahal-mahal? Kita pergi sana aja. Tapi betul lah kan, kita sebagai rakyat nih kan, yang orang bilang ada warga negara nih pun bukan senang mau dapat rumah nih. Kau mau bikin Benar. satu, apa orang bilang studio room, saya pun kan studio house. Pun kau rasa macam yang, boleh kah aku buat di sini nih ya, ini mau tanah mau beli. Kalau enggak pun kalau tanah reserve, kau mau minta sama ketua kampung, itu pun kalau kau orang bilang memang asal situ kau dapatlah kan. Tapi kalau anu pun susah juga begitu. Jadi Diana, kau ada mau tambah atau kita terus dengan segmen seterusnya? Asyik mau tanya, mau tambah aja nih, mau bagi cakap kan ya? Kasih peluang lah, Pak, ya. Cakap. Ya, balik Boleh bah, tambah sedikit. Saya rasa pendapat saya lah, as-sabahan. Orang bilang bukan orang sempurna lah, tapi as-sabahan. Saya rasa apa yang kerajaan negeri buat ni adalah satu tindakan yang tepat dan sangat ngam, cun, on time. Dah lah cap on time, tapi better lah. Ya. Sebab gini ya, mula-mula dorang tinggal di perairan. Di bot saja, lama-lama dorang makin ramai. Di bot tuh, di perairan tuh dorang makin ramai. Kita still tutup mata dan speaks of humanity. So kita biar dorang tinggal di laut tuh, di atas bot dorang. Dan lama-kelamaan kita nampak dorang sudah mula mendirikan rumah. Iyalah, mula-mula satu, lama-lama nanti macam tumbuh macam cendawan nanti kan. Lagipun itu kan kita punya hak sebagai rakyat Sabah. Kita punya tempat. Jadi kenapa pula kita mau menidakkan kita punya hak dan biarkan si gypsies nih buat dorang punya rumah di tempat kita, di hak kita yang kita pun belum tentu boleh buat di situ, tiba-tiba dorang boleh buat. Jadi saya rasa ini satu tindakan yang bijak dari kerajaan negeri Sabah untuk robohkan penempatan yang mereka bina dan mengusir mereka sebanyak 500 orang si gypsies ni daripada tapak Pulau Maiga kah tadi ya, Pulau Maiga Tun Sakaran punya Marine kan Ya. betul itu aja. Tapi kan sebelum kita tutup nih isu pasal si gypsy ni kan, yang di bawah laut ni, saya tiba-tiba teringat. Saya dah tengoklah beberapa orang bilang posting pasal benda ni. Daripada saudara Mukmin bersuara, daripada orang bilang bekas Ketua Menteri Sabah iaitu Datuk Seri Syafiq Apdal pun ada bercakap juga. Jadi kan saya tak perlu mau sebut semua lah, tapi ada satu yang saya dah tengok dan saya dah baca komen di social media tu. Bila ini isu dia sudah jadi viral, orang sudah banyak bersuara. Ada rakyat yang menyokong tindakan kerajaan, dan daripada saya punya pembacaan lah, saya punya penyelidikan ni, konon risikan. Ya, mostly yang menyokong adalah Sabahan. Mostly yang menyokong adalah Sabahan. Tetapi yang tidak menyokong ni atas dasar kemanusiaan, humanity, saya tengok kebanyakan dia adalah daripada luar, daripada Sabah. Jadi dipendekkan cerita, dia berbalik kepada kerajaan, iaitu kita punya Ketua Menteri Sabah. Dia ada menyebut yang isu ni, cara untuk dorang bantu si gypsy adalah dorang akan mewujudkan ataupun menyediakan satu tempat khas yang mana akan dikumpulkan semua si gypsy di situ, tinggal di situ lah. Bila saya baca komen tu kan, saya tengok macam yang dorang tidak menyokong. Dorang rasa macam daripada kau sibuk pasal rakyat yang bukan orang yang bukan rakyat kau, bagus kau fokus sama yang lokal kau punya orang begitu. Jadi itu macam yang apa sebenarnya? Apa yang sebenarnya kalau mau diikut semua, kita punya kerajaan ni tidak dapat buat. Begitu. Kerajaan kita ni tidak boleh buat apa-apa sebab semua salah di mata orang. Begitu. Dan saya percaya
kerajaan sebenarnya sudah mengambil langkah-langkah yang sepatutnya sebelum mereka membuat satu keputusan yang mana dorang perlu mengusir dan dorang perlu orang bilang merobohkan itu kediaman-kediaman ni kan. Jadi macam bagi saya personally lah sebagai host mungkin ini tidak adil lah kan. Tidak adil untuk seorang host untuk menyokong ataupun membantah. Ini secara personally lah saya sebagai rakyat Sabah ni, saya sangat menyokong lah dengan tindakan apa yang kerajaan buat. Sebab kalau bukan sekarang, bila lagi? Sebab isu si Gypsy ni sudah terlalu lama. Okay? Kalau saya mau dikasih kebenaran ni untuk bercakap panjang ni 1 jam. Jadi better kita teruskan dengan segmen kita yang kedua, iaitu dia sebenarnya relate juga dengan isu kita yang pertama. Ada relate sikit lah. Ada relate sikit, iaitu isu kerakyatan di Sabah. Okay, mungkin untuk segmen ini tadi saya sudah dahulukan Farid. Jadi saya bagi peluang kepada Diana. Okey, Diana, berdasarkan laporan, ini laporan daripada sumber daripada Parlimen, terdapat 60,000 orang kefikiran mendapat dokumentasi yang sah. Dan apa cadangan kepada kerajaan dalam menyelesaikan isu ini? Okey. Terdapat 60,000 orang keciciran mendapat dokumen yang sah. Maksudnya begini kan, macam di Sabah famous to case, kita ada surat lahir tapi kita tidak dapat buat IC. Gitu kah? Ya. Nah, gitu. Boleh jadi itu juga diantaranya. Okey, so saya rasa cadangan saya kepada kerajaan lah. Ini kepada kerajaan kena ambil satu, orang bilang satu sistem task force untuk recognize orang-orang ni. Sebab kamu kena faham, kami ni di Sabah, orang-orang dia lagi-lagi yang di pedalaman kah, apakah kurang mengetahui tentang cara-cara berurusan di bandar ni. Okey? Jadi bila yang keciciran dokumentasi ni selalunya dorang ada surat beranak tapi dorang tidak dapat buat IC. Sebab apa? Sebab sijil nikah parents tidak sah. Kenapa tidak sah? Sebab kahwin kampung. Jadi di Sabah ni di Sabah ni tu konsep kahwin kampung tu sudah macam normal sudah. Macam hari-hari dengar orang turun naik tu mahkamah untuk fight dorang punya dokumen diri. Mahkamah Anak Negeri. Betul. Jadi saya rasa kerajaan dia perlu lebih aware lah untuk recognize orang-orang ni dan kita bantulah. Sebab saya tahu dorang tak dapat buat dokumen tu atas kesilapan culas parent sendiri sebab tidak buat tu sijil nikah. Sebab untuk pengetahuan semua kita boleh buat IC sekiranya sijil nikah tu kena buat sebelum tarikh lahir. Betul kan? Correct me if I'm wrong. Dia actually kena urus tahun lah sebelum selah. Ibu dia warga negara kan, bapak dia foreigner. Lepas tu anak dia lahir, kena disegerakan urus IC itu dalam tempo setahun. Impas ya duration setahun tu, itulah terjadi lembakan ramai betul nih, yang ada surat beranak IC dia dah. Jadi selain daripada, saya rasa daripada beginilah, parents kena lebih aware lah. Kita tidak boleh semua masalah pun kita kena kerajaan yang settle. Sikit-sikit, kerajaan sila buat sesuatu. Kerajaan sila buat sesuatu. Jadi saya rasa parents, tolong take note. Kamu kena lebih aware untuk urus dokumen anak-anak. Yes, kamu sudah orang bilang sudah beranak kan. Lepas tu kamu tidak urus dokumen dorang. Kamu lambat daftar dorang punya surat beranak. Ending-ending dia akan menyusahkan anak kamu sendiri untuk dapat dokumen yang sah. Sedangkan dia lahir di sini. Dia lahir di Sabah, mama bapak dia orang Sabah. Cuma ya kamu parents tidak urus. Jadi apa yang kerajaan boleh buat untuk membantu kamu sedangkan itu adalah kesilapan kamu sendiri? Kamu faham kah? Jadi walaupun kerajaan dibuat satu sistem ataupun dorang buat itu satu task force untuk mengesan orang-orang yang ada dokumen sah tapi tidak dapat buat IC ni, sama juga. Sampai bila kerajaan mau tolong kita di Sabah ni? Saya faham kita ni
Orang bilang kawin pun kawin kampung, tiada dokumen, apa semua susah. Selain daripada task force tu lah saya rasakan yang kerajaan perlu buat, saya rasa ada baiknya sekiranya kerajaan masuk pergi pedalaman kampung-kampung ni. Sebab untuk orang Sabah yang di pedalaman ni mau pergi bandar urus IC, dokumen apa semua tu, wih lah beb, jauh tu. Mau keluar pergi pekan pun mau 2 jam. Apalagi mau pergi bandar, mau pergi UTC, mau pergi JPN. Jadi apa kata kerajaan dia buat satu truck ataupun satu counter bergerak masuk ke kampung-kampung ni dan ambil data dorang macam kenapa boleh gitu kenapa gini kan macam tolong daftarkan ke sebab bukan juga semua orang mau tidak dokumen yang sah ni orang mau cuma kadang-kadang dia kekangan dari segi transport kekangan dari segi masa kadang kita punya beliau tu pun yang mau mengurus sudah tua, sudah sakit. Jadi macam mana mau pergi bandar untuk mengurus? Jadi itulah bagi pendapat saya. Betul. Saya itu benda baru lah yang saya dengar. Betul juga lah. Bila difikirkan pasal geografi Sabah ni, sebenarnya pasal isu pengangkutan untuk berurusan ni kan sebab kita macam biasalah kerajaan akan buat satu pusat yang macam mana bukan bilang pusat lah yalah dia akan memusatkan ini satu orang bilang diorang akan buat semua ofis-ofis kerajaan di luar bandar ni di pekan begitu tapi perjalanan daripada kampung rumah diorang tu pergi pekan pun banyak yang perlu diorang lalui mengambil masa yang lama betul-betul saya setuju dengan boleh diambil sangat orang bilang idea yang bernas fresh dan kerajaan perlu ambil orang bilang ambil ni sebagai satu orang bilang idea baru lah mungkin orang sudah buat tapi tidak meluas jadi kita minta untuk diperluaskan lagi sebab kalau di daerah-daerah pedalaman tu kadang mau pergi pekan pun perlu naik bot betul. Lagi lepas tu sampai JT mau naik kereta lagi pergi pekan panat. Ya betul. Kalau tapi kalau macam contoh pasal isu pengangkutan begini ni yang kalau di Semporna aku rasa Farid dia tidak isu kan Farid sebab di Semporna diorang ada sedia even klinik pun pakai bot kan klinik bergerakan Farid. Actually kalau macam hospital kan dekat saya lah Pulau Bumbum ni dia satu pulau yang ngam-ngam sebelah Semporna sebelah tahu kayak Kailop Sempurna tuh ada viral perahu Ferrari ke apa. Kalau nanti kalau di laut tuh kan, mungkin kalau macam naik perahu lebih kurang 6 menit, 5 menit boleh sampai. So dia sangat dekat. Lepas itu dekat pulau itu pun dia ada sekolah, kemudian kesehatan pun dia ada. Tapi kalau macam dari segi kemudahan JPN pendaftaran nih rasanya memang tiada kena tanah besar. Tapi kalau tanah besar pun paling tambang pun berapa ya, RM1 2 ya untuk kepala. Bandingkan aja sih. Ya, betul. Ya, betul. Betul. Bagus saya bayar begitu kan. Okey, berbalik kepada tu lah Farid. Macam aku cakap tadi tu berdasarkan laporan tu yang terdapat 60,000 tu kan orang keciciran tu. Jadi kau rasa mungkin kau ada tambahan dari segi cadangan, apa cadangan kau kepada kerajaan untuk menyelesaikan isu ni? Oke, pasal isu ni pula actually dia fokus pada stateless kan, budak-budak yang tiada pekat pengenalan apa semua. Betul atau tidak? Ya, betul. Oke, saya lah stateless nih kan, kalaupun dia ada sijil kawin, lepas tu dia ada surat pengesahan daripada mahkamah, lepas tu ada surat daripada ketua kampung, actually orang masih boleh sekolah. Orang boleh sekolah rendah, boleh yang setahun bayar mahal sedikit lah, lebih kurang 140 kah. Lepas tu kalau macam sekolah menengah 250. Lepas tu andai kata lah dorang di Cemerlang kan, dorang nih boleh jadi sumber human resource kita yang bakal jadi penerjun negara. So mana-mana MP itu YB kawasan itu kan, buat lah bekerja. Rendah lah kampung tuh, saya lah macam mana pelajar Cemerlang nih, cuma dokumen dia diragui, dokumen dia tidak lengkap, paket pengenalan bukti ada, bantulah dorang untuk dapatkan tuh benda. Ini benda untuk kemajuan generasi akan datangnya lah. Dia benda simpel. Lawan rakyat, dengar masalah tidak isi, cek result cantik, straight A, bantulah.
Itu antara cadangan yang cadangan yang saya boleh pikir sebelum sekira setengah ini. So kalau kita ambil pukal 60.000 nih, kita baik ke warga negaraan, dahsyat juga nih. Dalam 60.000 orang nih, kita perlu tapis dulu. Ya, Mana yang betul. betul stay sini, mana yang tiba-tiba wujud. Nah, yang tiba-tiba wujud yang masalah. Dia punya Betul. status boleh diragui, boleh jadi mungkin spy dari sebelah ke apa kah. Kan, Mungkin yang spy. orang ambil kesempatan kah. Tapi betul lah, dia okay, dari segi yang macam kedua-dua panel kita bagi cadangan ni kan. Satu adalah wujudkan task force dan kedua adalah orang bilang bantu dari segi mungkin mempermudahkan dari segi pengangkutan, dan ketiga daripada Farid, dia cadangkan MP kena buat kerja. MP kena round, MP kena tolong orang dia. Tapi betul, sebab mustahil lah juga semua yang tidak IC ni orang bilang pendidikan dorang ni dorang tak pandai, mesti ada yang pandai. Jadi yang pandai tu, yang pintar, yang ada potensi tu perlu ditolong. Betul Farid, itu aku setuju. Dan seterusnya ni, dia berkenaan dengan isu kewarganegaraan ni kan, dia terrelate jugalah daripada apa yang Farid cuba explain tadi, tapi mungkin tidak full, tidak full apa orang bilang explanation. So isu kewarganegaraan ni dia memberi kesan langsung kepada pendidikan warga tanpa negara. Okey. Warga tanpa negara. Apakah solusi bagi masalah ini? Diana, kau rasa macam mana? Apa yang perlu dibuat untuk tolong dorang? Tolong dorang dari segi pendidikan. Ya, Gimana? sebab dorang ada kesan kan, memberi kesan. Dia gini, macam Farid saya cakap tadi kan, dorang still boleh sekolah, tapi dia macam private school lah, dia kena membayar mahal sikit, sebab dorang punya dokumen problem kan. Jadi saya rasa kerajaan kena bantu dorang lah, at least bagi pendidikan asas. Sebab kita tak boleh biar dorang macam ni, yang stateless ni, nanti dorang akan jadi macam apa tadi tu si gypsies kan. Nanti dorang akan jadi si gypsies, nanti dorang tidak moral. Jadi saya rasa at least kerajaan kena turunkan orang bilang tenaga pengajar lah untuk ajar yang basic selain daripada mau suruh dorang ambil pengajian yang private tu, sebab tidak semua orang berkemampuan. Sudahlah dorang dorang stateless, dorang tidak kerja, macam mana dorang mau bayar? Kamu faham tak? Mungkin iyalah dorang kerja sendiri kan. Kita tidak tahu lah macam dorang tangkap ikan kah apakah, itu dorang punya sumber pendapatan. Cumanya untuk kalau dorang ada 5 orang anak, 5 kena masuk pergi sekolah dengan bayaran yang kadar sangat mahal. Jadi mungkin boleh kurangkan bayaran asal dorang ada dapat tu basic learning untuk dorang ada moral. Selain dari itu, saya rasa sekarang banyak juga NGO yang tolong stateless person ni. Mungkin NGO ni boleh santuni dorang dan memberi sedikit ilmu lah tentang pendidikan. Mungkin tidak banyak, tapi sedikit. Asal ada orang bilang, asal dorang tidak terpinga-pinga untuk mencari ilmu. So, dengan begini, at least kita bagi muka lah, bah. Kita bagi muka sikit supaya dorang membesar tidak macam terpinga-pinga. Kamu faham kah? Bila dorang stateless, dorang tidak sekolah, dorang tak tahu macam mana mau jaga moral dorang, nanti besar mau jadi apa? Nanti jadi penjenayah? Susah juga kita kan kalau jadi penjenayah, sebab tak tahu mau buat apa, tidak pendidikan. Jadi saya rasa selain daripada kerajaan perlu turunkan tenaga pengajar, saya rasa NGO yang sedia ada sekarang ni bolehlah santuni dorang dan bagi dorang basic learning. Saya rasa macam itulah. Asal ada lah orang bilang, asal dorang berpendidikan. Sebab betul lah apa yang kamu cakap tadi kan, tak semestinya dorang ni semua yang orang bilang tak berpelajaran. Kadang dorang lebih pandai kadang dari rakyat Sabah. Dorang punya tahap pendidikan tu tinggi, cuma dorang tidak peluang. Macam ramai saja kan yang pintar-pintar. Saya nampak macam di kawasan Sandakan, Tawau, ramai yang pintar. Ramai yang straight SPM, cuma yang tidak dapat proceed to study sampai university. Sedangkan dorang ada potensial untuk berjaya. Jadi
Betul lah Farid cakap tadi, MP kawasan tolonglah buat kerja masuk dan bantulah orang-orang yang berpotensi besar untuk berjaya ni. Walaupun orang bilang stateless, tapi they can be something. They can be the pearl or the gold for our state. Okay? Ya itulah yang saya rasa Okay. macam ada juga yang kita sebutkan sebelum ni sikit-sikit. KDN ada sebut tahun 2022 yang dorang akan laksanakan itu kad khas untuk warga asing yang sudah lama menetap di Sabah. Ini yang memang orang memang lama lah sudah. Jadi saya rasa mungkin orang boleh start jalankan itu untuk anak-anak muda yang berpotensi ni kan untuk Ya, betul. go further. Jadi saya rasa mungkin boleh laksanakan dengan kadar yang lebih segera lah. Mungkin easy for us to speak on behalf of KDN. Kita tak tahu apa masalah yang dorang lalui, how the process goes. Tapi saya rasa itu adalah salah satu cadangan yang baik untuk kita mengenal pasti dorang yang berpotensi ini dengan memberikan kad warga negara khas. Bukan kad warga negara khas, kad warga asing khas. Okay, thank you Deda. Sudah. Okay, mungkin Farid mau orang bilang kembangkan kau punya idea cadangan tadi tu yang daripada soalan pertama. Mungkin kau mau relate dengan ini soalan kedua. Actually yang soalan ini kan kewarganegaraan memberikan pesan kepada anak pada akses pendidikan. Actually tadi terlanjur jawab sudah. Itulah. Cuma mau tambah sedikit lah info kan sekedar perkongsian. Okay, boleh. Actually usaha untuk membantu stateless nih bagi orang akses kepada pendidikan sudah bermula lama. Ada yang golongan cerdik pandai pergi Pulau Madal buka sekolah community di sana. Even macam agamawan, dermawan pun ebit liu, dia ada pergi sana juga. Over buka tadi ke apa semua. Actually usaha nih kan sedang berjalan untuk bantu stateless lah bagi akses pendidikan nih. So ianya tetap ada kesan cuma bukan sekarang lah. Sekarang apa yang kita boleh buat, just tunggu kita lihat apa yang terjadi dalam tempo mungkin 10 tahun ya masa akan datang. Ya, betul. Boleh? Sebab proses tu dia memakan masa. Dia bukannya terus-terus kau buat. Sedangkan buat rumah pun kita kena start daripada tapak. Baru naik ke atas. Bukannya terus-terus kau atur-atur tapak terus jadi tiga tingkat banglo begitu kan? Ya, betul juga. Okey, jadi kita ini yang terakhir. Saya tak suka sebenarnya sebut terakhir ni. So bagi saya ni isu dia masih orang bilang masih ada lagi yang kamu korek bah. Kamu ni jangan orang bilang apa? Inilah peluang. Inilah peluang kita ni sebagai orang bilang orang yang boleh bercakap ni kan, orang boleh nampak, orang boleh dengar apa yang kita mau bersuara ni kan. Mungkin yang terakhir ni apa pendapat kan kita sebagai orang warga Sabah ni kan. Apa pendapat umum warga Sabah dengan warga tanpa negara ni? Apa kamu punya orang bilang pikiran lah pasal ni benda? Kita start dengan si Farid lah kan. Oke, pandangan saya lah bagi stateless ini kan sebagai Sabahan. Oke, yang first saya mau bagi tahu ini pandangan sebagai penduduk sempurna lah. Kalau macam saya sebagai orang tempatan sempurna, asal daripada sempurna. Apa yang saya mau, ialah pemutihan harus dilakukan. Sebab Eskom ada buat providing lah berkenaan stateless nih. DP jumlah lebih kurang 29.000 kah setakat 2019 lah. Lepas itu imagine lah kalau 29.000 orang nih kan buta-buta bagi kewarganegaraan tanpa tapisan letak di Sempurna. Sedangkan sekarang Sempurna pun dia punya infra, contoh macam Karan, dia punya air, dia punya hospital pun, dia tidak menampung kapasiti penduduk Sempurna itu sendiri. So bagi saya, daripada saya side sama stateless, better saya side sama orang Sempurna. Sebab saya tinggal sana, saya tahu apa terjadi di sana. Actually Sempurna ini dia pack sama sama penduduk yang ramai, yang kita tidak tahu pun dia ada IC ke tidak, ada dokumen ke tidak. Dia tinggal di Sempurna, kan ini di Filipina. Satu jarak Filipina Sempurna sangat dekat lah.
Anytime Betul. orang boleh keluar, orang boleh masuk. So, cara yang terbaik tuh bagi saya buat kemudian buat penguatkuasaan sepadan tuh. Kasih ketat lagi sepadan tuh. So, kalau macam dibiarkan kan, even macam family saya pun ada yang terkorban juga. Contoh macam arwah pakcik saya kan, dia sebelah pagi dia keluar memancing, cari hobi dia memancing naik perahu. Hmm. Selang 7 jam 8 jam langsung tidak ada kabar dari dia. Keesokan harinya sebelah pagi jumpa sudah mayat terapung, perahu tiada, engine tiada. So oleh karena stateless nih kan terlalu ramai di dekat Sabah nih, boleh jadi dorang nih ada di kalangan dorang mungkin supaya mungkin yang jenis penyamun kah Betul, penjinai betul. seberang kah. So perlu ada perlu ada pemutihan. Kalau tidak, yalah family saya sudah rasa pakcik saya sendiri meninggal. Kalau kamu berada di tempat saya kan memang sangat sangat sedih. Satu kampung dia, kampung Tabak-Tabak di dekat Pulau Bombom tuh, dia buat rutin harian dia bisa mancing, hobi. Tiba-tiba meninggal sudah. Sedangkan dia pesara tentara tahu. Dia ada cukup latihan daripada segi tempuran, tempur senjata apa semua. Nah, kalau macam soal keberanian jangan cerita lah kalau askar nih. Ya, Tetap betul. sampai anak ya dia. Gara-gara terlampau longgar sempurna. So sebagai orang sempurna, pemutihan harus dilakukan. Kalau macam yang dokumen diragui apa semua tuh yang bukan pun warga negara, kalau boleh usir lah, subkesian lokal lah. Betul. Betul. Itu saja. Itu sebabnya bila kita relate balik sama apa yang si Diana cakap pasal task force tu kan. Sebab kalau kita kalau isu ni KDN lah, KDN dia handle satu Malaysia punya documentation. Nah, ini kita khaskan kepada documentation pasal kad pengenalan lah, senang cerita. Dorang mungkin ada hal-hal kecil yang sebenarnya bagi dorang kecil, besar bagi kita, yang dorang tidak nampak. Jadi bila ada ni task force khas di Sabah, dia sangat membantu. Dan itulah guna dia, begitu. So, Diana, kalau kau pula, apa kau punya pendapat sebagai warga Sabah ni dengan ni warga tanpa negara ni? Pendapat saya sebagai warga Sabahan lah, Iseh. Okay, ini personally sebagai seorang Sabahan, saya rasa dorang ni macam bikin susah. Sorry to say, tapi mungkin saya akan kena kecam untuk for speaking of this. Saya rasa dorang macam, kamu faham kah kita punya itu keselamatan kan, dia macam terancam bila ada dorang. Kamu faham? Jadi saya rasa dorang macam, dorang sana tiada dokumen, lepas tu tinggal di Sabah. Jadi please, tolonglah kerajaan state kah, persekutuan, do something about this. Ini sikit-sikit kalau warga asing semua di Sabah. Semua sikit-sikit pergi Sabah. Kenapa semua di Sabah tu? Jadi kami yang di Sabah ni perlu sentiasa terasa terancam dengan these stateless people. Begitu. Saya takut tahu. Dia jangan cakap di Sempurna aja, di KK aja. Ini kita lah. Kita mau jalan-jalan di KK tu. Macam baru-baru tu saya pergi Gaya Night Market. Night Market ada misi gypsies ni. Saya parking di Segama. Siapa orang Sabah tahulah Segama tu di mana dan Gaya tu di mana. So kita kena seberang untuk pergi Gaya Night Market tu. Jadi ada budak-budak kecil ni, orang stateless lah. We can assume they are stateless. Dorang boleh pergi bubut. Kamu, sejak, dorang kajar. Dorang kajar yang perempuan-perempuan ni, yang mau pergi Gaya tu. Sebab itulah orang bilang, mau membuat sesuatu yang not good, like meramas or something. Jadi saya rasa macam, dorang ni di Sabah ni, bikin susah. Macam, mau pergi mana-mana pun kita takut. Jadi kita kesian, memang kita kesian. Sebab mustahil juga tidak itu sense of humanity dalam diri. Cuma ya, kenapa kita perlu lebih kesian sama stateless people berbanding orang kita sendiri? Jadi saya rasa macam kenapa dorang semakin lama semakin banyak? Kenapa? Itulah yang macam Farid cakap tadi, as for 2019 29K. Tapi confirm lah beranak pinak sekarang kita pun dah tahu sudah berapa ramai dorang berada di Sabah ni dan dorang merayau-rayau di
bukan saja di Sempurna, di KK, di mana-mana pun dorang sudah ada sekarang. Kita mau pergi keluar kalau malam pun bikin takut. Jadi saya rasa dorang bikin susah penduduk Sabah. Boleh nggak cara begitu? Terlalu kecam kah? Tapi itu personal pendapat saya lah. Personal pendapat saya. Jadi saya tidak relate sama mana-mana itu dari seorang Diana Rizwan. Dia begini saya nih sebenarnya. Bila kita rangkumkan balik semua ini, dengan pen lah aku mau mengajar nih dia. bila kita rangkumkan cerita kita daripada kita punya segmen pertama dan segmen yang kedua nih sebenarnya. Ya, kalau dari segi segmen pertama nih, dia lebih kepada pasal si gypsies yang memang kita ada, mustahil setiap manusia tidak ada sifat kesian, dan mustahil setiap manusia yang kita ni lah yang mendapat orang bilang pendidikan yang baik kan, dengan orang bilang orang Sabah yang penuh dengan adab dan adat kan, kita nampak benda tu macam kita setuju dengan apa tindakan kerajaan, kita tidak kesian, kita kesian. Tapi demi keselamatan kita di sini, rakyat kita tidak mau kes Tan Dua berulang lagi. Itu orang bilang contoh yang senang lah untuk orang lain faham. Kita tidak mau tu Tan Dua berulang lagi kes tu. Sebab dia sangat menakutkan sebenarnya. Biarpun kita jauh daripada tu kawasan yang diserang, tapi kita as a Sabahan, kita masa tu kita sudah terumbang-ambing. Keluarlah statement pasal perjanjian Sulu dulu, keluarlah statement pasal ini adalah itu. Jadi macam kita pun mau salahkan siapa? Jadi bila kerajaan bertindakan begini, kita kena tengok jauh. Kita kena tengok. Dan pasal isu kerakyatan di Sabah ni pun sebenarnya kalau kerajaan tidak ambil satu tindakan yang cepat, kita kasih orang bilang conclusion daripada apa yang kita ni cakap. Kalau kerajaan tidak ambil satu tindakan yang tepat untuk orang bilang handle ni benda, sebab kita percaya 60,000 orang yang keciciran dokumentasi ni, dorang sebenarnya tidaklah semuanya 100% itu adalah si gypsy. Ada juga yang macam tadi saudara Farid dan Diana sebut, dorang adalah mungkin terjadi disebabkan oleh faktor ibu bapa, faktor pengangkutan, faktor mungkin tidak alert Peduli. atau peduli, itu. Dan ini benda terjadi. Tapi di sebalik itu juga kita tidak boleh juga 100% letakkan kepada kerajaan saja untuk rely on them untuk buat sesuatu, tapi kepada ibu bapa itu sendiri perlu ambil tindakan, begitu. Jadi terima kasih kepada saudara Farid dan juga kawan saya juga Diana, saudari Diana. Episod kali ini kita tutup dengan berapa panasnya isu-isu kita pada malam ni. Kita jumpa lagi di next episode Yuhana TV Sabah. Thank you. Bye. Bye.